Selamat pagi semua murid-murid sekalian. Oke, terima kasih. Sila duduk semua. Oke, apa kabar hari ini? Cikgu harap semua sehat. Adakah Anda sudah bersedia untuk belajar hari ini? Hari ini kita akan belajar dalam bab 5 yang bertajuk aplikasi teknologi. Dan subtajuk yang kita belajar ialah mereka bentuk sistem vertigasi. Oke? Ada sesiapa yang tahu apa itu sistem vertigasi? Mutu? Pada pendapat kamu, secara singkat, ringkas, apa itu sistem vertigasi? Ya, terima kasih di atas jawaban kamu. Satu percobaan yang baik, Mutu. Oke, kamu pula, Aminah, apa itu sistem vertigasi? Terima kasih Aminah karena berusaha menjawab. Terima kasih ya di atas jawaban kamu tadi. Oke, kamu pula, Adrian. Berdiri. Bagus, satu percobaan yang baik. Oke, jadi seperti kawan-kawan kamu cakap tadi, sistem vertigasi adalah satu sistem yang semakin populer sekarang, sama ada di negeri kita, Sabah ataupun di Malaysia lah. Ia adalah satu teknologi ataupun teknik yang baru yang diperkenalkan di dalam industri pertanian. Kamu tahu apa industri pertanian? Oke, maksudnya yang tanam-tanam sayur itulah kan. Oke, secara ringkasnya yang usaha ataupun perniagaan berasaskan sayur-sayuran lah, gitu, yang ditanam. Oke, sekarang kita akan menonton video tentang sistem vertigasi. Kita akan masuk ke dalam YouTube, kita cari sistem vertigasi, dan cikgu percaya semua murid-murid suka kan tengok YouTube kan. Mungkin semua murid sekarang pun ada channel sudah masing-masing, YouTube channel. Bagus, itu adalah satu kemajuan lah. Oke, maksudnya kamu semakin celik komputer, celik internet. Tapi murid-murid sekalian harus mempergunakan semua teknologi ini untuk tujuan pembelajaran lah. Maksudnya yang baik-baik, jangan kepada yang tidak baik. Oke? Fertigation ialah gabungan perkataan fertilizer dan irrigation. Ianya adalah satu kaedah penanaman di mana nutrien dibekalkan kepada tanaman melalui pengairan dalam bentuk larutan kepada zon pengakaran tanaman. Kebaikan fertigasi ialah yang pertama, mengurangkan kos operasi, yang kedua, meningkatkan produktiviti dan kualiti, yang ketiga, menjimatkan masa, yang keempat, meningkatkan kecekapan ladang, yang kelima, mengurangkan penggunaan air dan baja, yang keenam, mengelakkan pencemaran nutrien di mana garam tidak meresap masuk ke dalam tanah, dan yang terakhir, mengelak jangkitan patogen bawaan tanah. Dalam menjayakan sesuatu projek pertanian, 3 elemen penting perlu diambil kira, iaitu air, baja dan cahaya. Projek pertanian yang berjaya perlu mengambil kira 6 faktor utama, iaitu yang pertama, pemasaran, yang kedua, pengurusan, yang ketiga, tapak ataupun tanah, yang keempat, tenaga kerja, yang kelima, jentera ataupun teknologi, dan yang terakhir,
modal ataupun duit. Terdapat dua jenis sistem vertigasi, iaitu yang pertama, sistem vertigasi terbuka dan yang kedua, sistem vertigasi tertutup. Sistem vertigasi terbuka terbahagi kepada dua, iaitu sistem vertigasi atas tanah dan sistem vertigasi gantung. Vertigasi di atas tanah ialah satu kaedah di mana media tanaman diletak dan disusun di atas tanah seperti ini. Vertigasi atas tanah disyorkan di kawasan yang tidak ditenggelami air. Jenis tanaman yang sesuai ialah cili dan terung. Namun, kaedah ini juga sesuai untuk tanaman seperti timun, peria, petola dan rock melon jika dipasang junjung. Jarak untuk setiap jenis tanaman adalah berbeza-beza. Bagi tanaman terung, jaraknya adalah 6 kaki antara baris dan 3 kaki antara tanaman. Anda mungkin pernah dengar tentang vertigasi gantung. Mungkin ramai yang tidak tahu bagaimana untuk menyediakan vertigasi gantung dengan cara yang betul. Hari ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk menyediakan vertigasi gantung dengan cara yang tepat. Struktur binaan vertigasi gantung disyorkan pada ketinggian 6 kaki ataupun mengikut kesesuaian pengusaha. Polybag digantung pada paras 3 kaki dari tanah dan jarak antara pokok adalah 3 kaki, manakala jarak antara baris tanaman adalah 6 kaki.
Tanaman yang sesuai adalah seperti cili, terung, peria, petola dan timun. Antara kelebihan penanaman fertigasi gantung adalah yang pertama, terhindar dari risiko banjir. Yang kedua, agihan baja dan air pada setiap pokok dapat diagihkan secara seragam kerana sistem pengairan dipasang pada ketinggian yang sama. Yang ketiga, kawalan perosak dilakukan dengan lebih mudah dan berkesan kerana semburan dibuat pada bawah daun. Hari ini saya akan kongsi cara-cara untuk buat bancuhan baja fertigasi. Baja fertigasi ada dua larutan stok. Yang pertama larutan stok A dan yang kedua larutan stok B. Untuk penyediaan 100 liter larutan stok A, kita perlukan dua bahan. Yang pertama kalsium nitrat sebanyak 10,580 gram dan yang kedua iron silat sebanyak 190 gram. Itu larutan A. Baik, sekarang kita tengok pula kepada larutan B. Untuk penyediaan 100 liter larutan B, kita perlukan 8 bahan. Yang pertama, kalium nitrat sebanyak 6,600 gram. Bahan yang kedua, magnesium sulfate 4,030 gram. Bahan yang ketiga, monokalium hidrogen fosfat sebanyak 2,220 gram. Bahan yang keempat adalah asid borik sebanyak 28.5 gram. Bahan yang kelima, manganese sulfate 17 gram. Bahan yang keenam adalah zinc sulfate 14.5 gram. Bahan yang ketujuh adalah kupron sulfate 1.9 gram. Bahan yang ke-8 dan terakhir adalah natrium molybdate 1.2 gram. Setelah dibiarkan selama sekurang-kurangnya 24 jam, larutan stok A dan larutan stok B sedia untuk digunakan. Untuk kepekatan 2.0 milisimen, sebanyak 18 liter larutan stok A dan 18 liter larutan stok B diperlukan bagi saiz tangki 600 gallon atau 2,400 liter. Kedua-dua larutan stok A dan stok B mestilah sama banyak. Oke, jadi berdasarkan video yang sudah kamu lihat tadi dalam YouTube tadi, boleh seorang nyatakan apa perbezaan sistem fertigasi dengan sistem tradisional yang biasa kita guna, ataupun maksudnya seperti yang ibu bapak kamu guna di kampung. Apa beza sistem fertigasi dengan cara penanaman tradisional di kampung? Oke, kamu Randy? Baik Randy, terima kasih di atas percobaan kamu. Oke, jadi itu adalah jawaban yang betul lah. Maksudnya kalau sistem fertigasi ini kita guna baja yang dilarutkan di dalam larutan, oke? Dan sistem fertigasi juga memiliki sistem pengairan yang baik. Berbanding dengan tradisional, kita tidak menggunakan larutan baja, kan? Kita main tabur ataupun ada teknik yang tersendirilah, oke?
dan cara penyiraman dia pun lain. Oke, kalau di kampung itu kita tidak baja. Itu kebiasaan orang kampung. Tidak baja, lepas itu tidak siram, mengharapkan air hujan saja. Oke, jadi sebab itu hasil tanaman yang kita dapat pun kalau guna teknik tradisional ini tidaklah sebanyak ataupun tidaklah seproduktif dengan sistem vertigasi. Oke, itu beza utama dia, murid-murid. Paham semua setakat ini? Oke, sekarang cikgu mau murid-murid semua membentuk 4 buah kumpulan. Oke, maksudnya satu kumpulan. Cikgu mau supaya kamu buat 6 kumpulan. Oke. Jadi maksudnya satu kumpulan terdiri daripada 4 orang pelajar. Oke. Jadi setiap ketua ahli kumpulan datang di sini, ambil kertas ini. Di dalam kertas ini cikgu sudah tulis ada maklumat di sana. Yang pertama, apa maksud sistem vertigasi. Oke. Yang kedua, tujuan pun cikgu sudah letak sana, tujuan sistem vertigasi. Yang ketiga, kebaikan dan kelemahan sistem vertigasi ada di sana. Oke, jadi cikgu mau supaya murid-murid semua berbincang dalam kumpulan masing-masing. Oke, selepas berbincang, setiap ahli kumpulan akan ada wakil untuk tampil ke depan lah, untuk membentangkan hasil perbincangan kumpulan masing-masing. Oke, cikgu bagi masa selama 15 menit untuk kamu berbincang di dalam kumpulan masing-masing. Sekarang mula. Sebelum cikgu lupa, adalah baik kalau murid-murid sekalian mempersembahkan kamu punya hasil perbincangan di dalam bentuk peta buih ya. Oke, supaya lebih sistematik dan juga supaya murid-murid semua ataupun kawan-kawan yang lain faham apa yang akan kamu persembahkan nanti. Oke, teruskan perbincangan kamu. Oke, sudah tamat 15 menit. Cikgu minta supaya semua wakil daripada kumpulan ataupun mungkin lebih baik semua ahli kumpulan lah tampil ke depan untuk mempersembahkan hasil perbincangan kamu ya. Oke, kita mulai dengan kumpulan 1. Dipersilakan. Terima kasih kumpulan 1 di atas pembentangan yang sangat baik itu tadi. Seterusnya kumpulan 2 dipersilakan. Terima kasih untuk pembentangan daripada kumpulan 2 itu tadi. Terima kasih di atas usaha kamu, sangat baik. Seterusnya kumpulan 3. Terima kasih kumpulan 3. Seterusnya kumpulan 4. Terima kasih kumpulan 4. Seterusnya kumpulan 5. Terima kasih kumpulan 5. Seterusnya kumpulan 6. Oke, terima kasih kumpulan 6. Cikgu mengucapkan tahniah kepada semua kumpulan karena sudah berjaya membentangkan hasil perbincangan masing-masing. Jadi setakat ini, bagaimana murid-murid? Semakin paham dengan apa itu sistem vertigasi? Oke, terima kasih tahniah karena sudah semakin paham. Jadi sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, cikgu ingin merumuskan apa yang sudah kita belajar hari ini tentang apa itu sistem vertigasi. Oke, seterusnya cikgu mau cakap tentang kelebihan sistem vertigasi. Oke, murid-murid semua seperti yang sudah kumpulan 5 bentangkan tadi. Oke, di dalam sistem vertigasi ini kebersihan dapat dijamin dan penyakit dapat dihindari. Oke, dan sistem vertigasi juga mengatasi masalah bawaan tanah. Oke, penyakit itu tadi kan. Seterusnya meningkatkan hasil pengeluaran macam yang cikgu cakap tadi. Dan seterusnya proses membuang rumput pun tidak banyak. Oke. Maksudnya merumpai. Merumpai tidak perlu dilakukan. Perlu dilakukan untuk sekejap saja. Maksudnya masa itu sudah kita save di sana. Paham? Murid-murid semua? Oke. Dan yang paling penting di sini, sekali lagi macam cikgu cakap tadi, kualiti hasil adalah lebih baik dan bermutu. Oke. Kelebihan seterusnya murid-murid semua adalah sistem vertigasi ini
penggunaan baja dia adalah cekap dan lebih jimat. Oke. Ia juga dapat mengurangkan penggunaan racun. Oke. Apa dia murid-murid? Dapat mengurangkan penggunaan apa? Racun. Oke, pandai, bagus. Dan model pusingan juga rendah. Oke, ini maksudnya duit yang kita gunakan untuk memulai penanaman yang seterusnya adalah sedikit rendah. Nah, itu maksudnya. Dan nutrien yang diberikan juga adalah lengkap mengikut pertumbuhan pokok. Sebab kita sudah ada sukatannya, bukan main tuang saja, bukan main hambur saja baja itu, murid-murid sekalian, tapi ada dia punya sistem sukatan, boleh dikawal. Oke, seterusnya murid-murid sekalian, setiap perkara pasti ada dua ini kan. Yang pertama kelebihan, yang kedua ada kelemahan. Jadi kelemahan sistem vertigasi ini, yang pertama adalah modal permulaan yang tinggi. Maksudnya duit yang kita gunakan untuk memulai penanaman sistem vertigasi ini adalah besar. Oke, coba murid-murid bayangkan kan. Kita buat sistem pengairan dia, sistem saliran dia itu macam mana. Semua itu perlu duit. Untuk mengupah orang-orang buat semua itu perlu duit. Nah, itulah maksud dia modal permulaan. Sebelum menanam itu semua peralatan harus lengkap. Nah, untuk beli semua peralatan itu murid-murid perlu duit yang banyak. Nah, itu maksudnya. Oke, seterusnya petani yang ingin berkecimpung dalam sistem vertigasi ini, dia harus mempunyai pengetahuan yang mendalam perihal tanaman. Bukan macam yang konvensional kan, ataupun tradisional, main tanam saja, apa dia suka tanam sikit-sikit, yang penting hasil sikit-sikit. Nah, itu tradisional punya. Tapi vertigasi ini tidak boleh main-main. Oke, kalau mau tanam, contohnya mau tanam cili merah ataupun hijau yang besar, yang panjang tuh, mesti ada pengetahuan yang dalam, betul-betul tahu baru boleh mula. Kalau tidak tahu, ragu-ragu tapi mula, itu bukan mengaut keuntungan murid-murid, itu mengaut kerugian. Oke, jadi kita tidak mau hal itu terjadi kan. Siapa di sini yang mau memulai perniagaan dan mau mendapatkan kerugian? Tiada kan? Semua mau memulai perniagaan, bisnis untuk mendapatkan keuntungan. Oke, murid-murid. Jadi maksudnya bila buat sistem vertigasi ini, kita harus serius, harus ada pengetahuan yang betul-betul bagus. Oke. Dan seterusnya, pengurusan ladang ini adalah berterusan. Oke. Maksudnya kerja sentiasa adalah untuk mengawal selia ladang. Kita punya tapak penanaman sayur kita ataupun tumbuh-tumbuhan yang kita pilih. Oke. Bukan macam yang tradisional, murid-murid tanam lepas itu biar saja. Bukan begitu Dan seterusnya, kelemahan sistem vertigasi ini kerusakan sistem dia nih secara keseluruhan akan membawa kerugian. Oke, jadi jadi maksudnya kalau ada rosak atau sistem itu, kalau sistem itu lumpuh, mungkin dalam bahagian yang rusak itu akan mengganggu bahagian yang lain. Maksudnya sistem yang rusak itu melumpuhkan secara keseluruhannya. Jadi rugilah kalau tidak ditangani dengan baik, kalau tidak diurus dengan baik. Jadi maksudnya tidak boleh main-main buat sistem vertigasi ini, murid-murid. Jadi seterusnya kita pergi kepada komponen utama yang perlu ada dalam sistem vertigasi. Oke, untuk subtajuk ini minggu depan kita akan belajar lebih lagi, tetapi hari ini Cikgu cuma senaraikan apakah komponen utama yang perlu ada dalam sistem vertigasi. Dan Cikgu sudah tulis di dalam whiteboard di sana, semua murid-murid boleh tulis sekarang. Oke, semua sudah siap menulis? Oke, yang pertama, komponen utama, ada 8 komponen utama ya, murid-murid, seperti yang kamu lihat di whiteboard ini, Cikgu sudah tulis ini. Yang pertama, tangki nutrien. Tangki nutrien mesti ada. Yang kedua, alat pengukur massa mesti ada, seperti yang kamu sudah lihat dalam video tadi, itu adalah alat pengukur massa. Yang ketiga, pump ataupun water pump dalam bahasa Inggris. Yang keempat adalah penapis, filter.
Yang kelima adalah pipe ladang. Jadi pipe ini ada 3 jenis. Pertama pipe tertier, yang kedua pipe utama, yang ketiga pipe sekunder. Oke, itu akan kita bincangkan pada kelas yang seterusnya nanti supaya kamu lebih paham. Dan yang keenam set penitis. Oke, ini adalah untuk menitiskan baja, larutan baja itu tadi ya murid-murid. Dan seterusnya bekalan elektrik. Nah, ini mestilah sebab kita guna pump, mesti ada elektrik kan, bukan macam konvensional punya kan, yang tradisional tuh tanam saja pas biar. Nah, itu tidak perlu bekalan elektrik. Dan seterusnya yang ke-8 adalah mesti ada sumber air. Oke, bukan macam yang tradisional tadi kan, cikgu cakap tuh tanam biar saja, harap hujan saja. Bukan begitu ya murid-murid. Oke, kalau tidak ada pertanyaan, cikgu ada soalan di sini ya. Tolong salin soalan ini. Dan dalam kelas seterusnya, cikgu akan tanya ya murid-murid sekalian. Oke, sudah bersedia menulis? Keluarkan buku kamu, keluarkan pensil kamu. Soalan yang pertama, apakah tujuan penggunaan struktur pelindung hujan ataupun singkatan dia SPH dalam sistem vertigasi? Oke. Dan kedua, sudah tulis semua? Sekali lagi ya. Apakah tujuan penggunaan struktur pelindung hujan dalam kurungan SPH dalam sistem vertigasi? Oke, yang kedua lagi. Apakah risiko yang mungkin boleh berlaku kepada pengurusan sistem dan hasil tanaman sekiranya mengamalkan penanaman vertigasi terbuka? Sekali lagi, apakah risiko yang mungkin boleh berlaku kepada pengurusan sistem dan hasil tanaman sekiranya mengamalkan penanaman vertigasi terbuka? Oke, ini adalah soalan kebat ya murid-murid, kemahiran berpikir aras tinggi ya. Jadi dalam menjawab pertanyaan cikgu ini, soalan ini kamu harus buat rujukan dulu baru boleh jawab. Jadi ada nota tambahan yang cikgu sudah bagi tadi, tolong rujuk di sana. Cikgu mau dalam kelas seterusnya kita akan bincang tutorial ini, soalan ini ya, di dalam kelas yang terusnya. Oke, sampai di sini saja kelas kita hari ini. Kita sudah belajar tentang apa maksud sistem vertigasi. Oke, apa takrifan dia kan kita sudah belajar tadi kan, cikgu sudah sentuhkan. Kemudian apa tujuan sistem vertigasi, apa kelebihan sistem vertigasi seperti menjaga kebersihan dan menghindari penyakit, dapat meningkatkan hasil pengeluaran kan, dan quality yang baik dan bermutu, boleh jual dengan harga yang lebih tinggi. Oke, penggunaan baja yang cekap, jimat, mengurangkan penggunaan racun kan. Oke. Dan juga kelemahannya adalah seperti modal permulaan yang tinggi, pengetahuan yang mendalam, harus ada pengurusan ladang yang berterusan dan agak rumit, dan seterusnya. Kalau satu bahagian sistem itu rusak, ia akan memberi masalah, membawa kesan kepada keseluruhan sistem itu. Jadi itu adalah kelemahan dia. Oke, murid-murid. Jadi sampai di sini sejak kelas kita. Ada apa-apa pertanyaan sebelum cikgu keluar? Oke, itu saja. Kita jumpa lagi di kelas yang seterusnya. Kelas berdiri. Sama-sama.